anak-anak Firaj tengah ulang kaji pelajaran. Mami, I laparlah. Boleh masak prata gula tak? Prata gula? Okey. Hari ini saya akan buat prata gula. Okey, bahan-bahan yang diperlukan. Tepung atak. Saya menggunakan cakir atak 100% whole wheat flour. Sedikit minyak sapi. Saya menggunakan minyak sapi QBB, minyak sapi tuli. Sedikit garam dan air suam untuk menguli. Sekarang saya akan tunjukkan cara untuk uli tepung. Untuk masak 3 atau 4 prata gula, saya gunakan cup size ni. Saya ambil 2 sudu cup dan masukkan ke dalam bowl. Selepas itu, letak sedikit minyak sapi dalam setengah sudu dah cukup sebab tepung dia tak banyak. Letak secubit garam. Dan dengan menggunakan air suam, letak sedikit demi sedikit dan uli tepung tersebut. Uli tepung sehingga ia menjadi dough. Semasa menguli tepung, bila kita dah letak sedikit demi sedikit air, jikalau terlebih air, tambahkan tepung. Dan gunakan cara kneading macam ni. Okay. Jadi dough. Dan sekarang bagi tepung ni rest lah dalam 5 minit. Lepas tu kita boleh buat prata gula. Dan jika kalau rasa lembik, kita selalu boleh tambah tepung sedikit. Tak ada masalah. Okay, baiklah, sekarang kita akan gelek tepung atar yang telah diuli. So asingkan sedikit tepung atar ke dalam bekas macam ni. Untuk kita masukkan setelah kita uli kecil-kecil sebelum kita menggeleknya. Okey, dan di samping tu pastikan di sebelah kita ada ghee dan gula. Okey, so kita tengah buat prata gula sekarang. Okey, ambil sedikit tepung yang kita telah uli tadi tu. Bulatkan. Buat bulat kecil macam ni. Bulatkan kecil begini, tekan dan masukkan ke dalam tepung. Okey. Dan leperkan dia supaya senang untuk kita gelek nanti. Okey. Taburkan sedikit tepung atas tempat penggelek. Okay, sebelum tu kita onkan api lah. Kuali lepek. Panaskan kuali lepek dengan api yang sederhana. Okey, bila kita lepekkan, kita bolehlah menggelekkan roti ni. Gelek sikit saja. Dan kita letakkan ghee. Sapukan ghee rata. Sedikit sahaja, tak perlu banyak. Dan taburkan gula. Berapa banyak gula nak ditabur, ikut kesukaan masing-masing. Saya tabur bagi kena semua bahagian. Okay, setelah itu kita lipatkan menjadi 4 segi. Dan tekan. Dan okay, masukkan dalam tepung atas tu balik. Dan tekan. Bolehlah kita gelek dia lagi sekali. Masa gelek tu tak perlu tekan kuat-kuat. Just gelek perlahan-lahan saja. Bentuk ikut suka kita. Kalau kita nak besar, kita boleh gelek banyak. Kalau kita nak dia nipis atau tebal,
ikut kesukaan sendirilah. Macam saya, saya takkan buat besar sebab anak-anak saya nanti tak habis. So, saya akan buat saiz yang mereka makan. Sikit lagi, boleh. Jangan tekan ya, nanti dikoyak. Okey, saya buat besar ni saja. Okey. Baiklah, sekarang kita boleh masakkan prata gula ni di atas kuali. Kuali pun telah panas. Okey, letakkan sedikit ghee. Sedikit saja. Rasakan dengan sudu. Kelebihan tu bolehlah keluarkan. Okey, letakkan prata tadi. Masak bahagian bawah dulu sebentar. Then, kita tukarkan. Pusingkan dulu. Bagi bahagian yang telah ditukarkan tu betul-betul masak. Masak dengan api yang sederhana. Kita boleh check lah dah masak ke bahagian belakang ni. Dan kita akan lihat gelembung. Bila ada gelembung ni, baiklah untuk roti prata. Okey, sekarang saya akan pusingkan. Bila saya pusingkan, saya akan letakkan ghee lagi sikit. Bila kita masak prata ni, memang banyak menggunakan ghee. Baru sedap. Biarkan bahagian belakang tu masak sekejap. Sampai masak, saya akan pusing lagi sekali dan letak ghee di bahagian lagi sebelah. Maknanya saya dah pusing dua kali. Siap. Okey, roti prata siap. Gula ni sedap dimakan bersama teh panas. Panas-panas. Bolehlah si kecil saya tadi yang lapar makan. Thank you, Mommy.